dan multimedia menjawab. Tiga minit. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Soalan nomor dua minta untuk saya menyatakan berapa jumlah pemilik media sosial yang telah disekat penggunaannya Tuan Yang Dipertua dan apakah sebabnya. Tuan Yang Dipertua, untuk makluman alim berhormat, penyumbang utama akaun media sosial disekat adalah kerana penciptaan akaun palsu untuk tujuan-tujuan penyamaran. Di antara tahun 2018 sehingga September tahun ini, Tuan Diputua, sebanyak 3,877 akaun-akaun yang menyamar telah pun disusuli tindakan oleh pihak SKMM. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 78% Tuan Diputua daripadanya telah pun berjaya dipadam dan ini dengan kerjasama pihak penyedia platform media sosial selaras dengan terma-terma dan syarat-syarat platform-platform masing-masing selain daripada itu tuan dipetua sebanyak 1564 autan dan kandungan yang mempunyai kandungan yang berunsur buli cyber dan juga kebencian tuan dipetua telah dirojok untuk perhatian dan tindakan lanjut penyedia platform media sosial seperti Facebook, Twitter, Google, Instagram dan juga YouTube daripada jumlah tersebut tuan dipetua sebanyak 63% daripadanya telah pun berjaya dipadamkan berdasarkan sekali lagi pelanggaran terma dan syarat perkhidmatan serta piawaian komuniti penyedia-penyedia platform yang berkaitan. Terima kasih Yang Berhormat. Terima kasih Menteri. Sila soalan tamam pertama. Bera. Terima kasih Yang Berhormat. Uh, saya difahamkan SKMM menggunakan artificial intelligence dan avatar untuk menyekat posting-posting yang bersifat menentang kerajaan, mengkritik kerajaan oleh pemimpin-pemimpin pembangkang serta NGO-NGO pembangkang melalui akaun Facebook, Twitter, malah menyekat dari segi perkongsian ataupun sharing di dalam WhatsApp sekalipun. Dan ini jelas bertentangan dengan hak dan kebebasan bersuara yang dijamin oleh Perlembagaan Persekutuan. Soalan saya, selain daripada akaun palsu yang disekat, Apakah kriteria-kriteria? Ya kita percaya nak dapat penjelasan dari segi kriteria-kriteria posting yang melanggar akta SKMM yang akan disekat oleh SKMM. Terima yes, kasih. Itu Yang kedua dari segi jumlah yang disebut tadi. Ramai yang membuat posting yang bertentangan dengan uh, akta SKMM, berapa yang dirujuk kepada pihak berkuasa lain, polis dan sebagainya untuk diambilkan tindakan oleh pihak polis? ataupun untuk mendakwa di mahkamah dan sebagainya. Dan yang terakhirnya, soalan ketiga, kenapa perkataan O O di dalam AMNO ditolak pendaftaran untuk akaun Facebook unless menggunakan numerical O saja. Why? O yang existing dalam AMNO ni tidak dibenarkan. Terima kasih, Bro. Yang Berhormat Menteri satu minit. Terima kasih, Tuan kasih yang berhormat. Yang berhormat soalan yang terakhir itu berkenaan dengan O itu tidak dibangkitkan dalam soalan ini. Kalau boleh disalurkan kepada saya, saya akan lihat kepada perkara itu. Nombor dua yang berhormat apa dakwaan kononnya bahawa akaun-akaun telah pun disekat oleh MCMC ataupun SKMM. Inilah satu dakwaan yang cukup luas. Saya minta kalau ada dakwaan tersebut hantar kepada saya, tunjuk kepada saya bukti melainkan datang daripada dewan dan hanya cakap sebegitu. Ya kita nak lihat. Jadi kalau ada bukti tunjuk kepada saya. Saya akan bagi bukti. Sila sila bagi bukti kepada saya dan saya akan lihat kepada setiap kes. Karena yang berhormat, saya nyatakan demikian kerana kita kena faham bahawa sebarang pemadaman dan sebagainya dibuat oleh penyedia platform. So ini adalah hasil daripada aduan yang uh, yang dibuat oleh pihak-pihak tertentu. Jadi kepada saya uh, kita telah sebut uh, daripada awal bahawa kita akan lihat kepada bagaimana kita akan mengukuhkan uh, semangat kita ada kebebasan bersuara. Dan itulah satu perkara yang saya telah pun uh, menyatakan dengan tegas dan uh, saya uh, akan terus uh, menentukan bahawa itu adalah keadaannya. Tetapi uh, sekiranya ada uh, sesuatu uh, paparan yang melanggar undang-undang yang undang, uh, uh, yang berhormat maka tindakan akan diambil yang berhormat kena faham kadang-kadang bukan pihak MCMC -MC yang buat tindakan uh, secara sendiri orang luar yang buat aduan jadi ini adalah satu perkara yang kadang-kadang saya lihat yang berhormat tidak faham bila ada aduan daripada pihak daripada luar mereka ni buat report report polis mereka buat report kepada MCMC -MC. jadi dalam keadaan tersebut adalah tugas untuk kita buat siasatan jadi dalam keadaan tersebut kalau ada sebab uh, maka penyedia platform yang akan ambil tindakan sama ada hendak padam ataupun tidak. So itu adalah in general apa yang berlaku. Dari segi kalau kita nak ambil tindakan uh, saya telah berulang kali menyebut dalam dewan yang mulia ini. Apabila satu laporan dibuat, maka pihak polis akan susul dengan siasatan. Dan kadang-kadang dari dalam siasatan itu mereka perlukan mendapat pandangan ataupun bantuan dari segi teknikal. Ini adalah dikatakan sebagai expertise ya. Yeah? Dan expertise itu dalam dal pada pada pihak SKMM So jadi mereka akan salurkan permintaan kepada SKMM untuk memberikan maklumat berkenaan dengan akaun tersebut sama ada akaun palsu ataupun tidak kalau tidak palsu siapa tuan punya akaun tersebut dan bagaimana ianya boleh disiasat bagaimana ianya boleh dihubungi dan sebagainya itu adalah tindakan yang diambil oleh SKMM dan kita ada apa ni KPI di mana kita akan memberikan maklumat itu balik so berkenaan dengan pertanyaan angka sebanyak mana yang ada kita ada aduan dan sebagainya saya akan salurkan angka itu kepada yang berhormat dalam masa terdekat saya minta maaf tapi saya tidak bersama dengan saya hari ini tapi ini ada kategori yang berbeza. Menghormat. saya akan bagi sejauh mana yang saya boleh. Yang berhormat. kriteria itu pun tolong tulis. Ya, saya kriteria saya telah pun mengumumkan tadi. Bila ada aduan, aduan itu akan uh, kisah kepada sama ada pun tidak ada perlanggaran undang-undang sebagainya. Dan di sini kita ada seksyen yang terlibat, seksyen 23, kita ada akta uh, di bawah kanun sekeseksaan sebagainya. Ini dalam dalam uh, apa ini uh, dalam kepakatan bidang polis. Kerana bila laporan dibuat, polis kena lihat sama ada pun tidak laporan ini menunjukkan satu kesalahan telah pun berlaku dan dalam keadaan mereka akan mint MCMC memberikan bantuan dan di situlah kita cuba untuk memberikan bantuan mana yang, yang yang berhormat boleh lihat angka-angka ramai ada banyak akaun uh, di mana akaun akaun palsu dan ada orang yang samar menggunakan nama sekian-sekian uh, dan sebagainya. So, jadi ini adalah satu perkara yang kita, we have to face it uh, tapi kita ini uh, bekerjasama dengan pihak polis uh, dan saya telah pun dalam jawapan saya dari awal kita lihat juga kepada uh, cyber bullying misalnya Uh, scammers uh, dan sebagainya. Tapi ia ni ada kategori-kategori terbeza, terbeza, terbeza. Tapi hasil daripada aduan yang dibawa oleh masyarakat awam. Kita cuba untuk kita uh, sejauh mana yang kita boleh kita uh, apa ni selesaikan aduan-aduan yang dihalakan kepada kita. Dan dalam keadaan tersebut, MCMC bertindak sebagai agensi yang membantu pihak polis untuk siasatan tersebut dari segi teknikal dan sekiranya ada permintaan maka perkhidmatan itu akan dihalakan kepada penyedia platform untuk buat keputusan sama ada ataupun tidak ia, ia akan dipadam. Terima kasih Tuan Ketua, terima kasih yang berhormat. Terima kasih Menteri. ada tiga tadi yang bangun, saya jumpa yang berhormat Jelutong. Terima kasih. Terima kasih uh, Speaker. saya meneliti jawapan yang diberikan oleh yang berhormat Menteri tadi dan saya ingin tanya, kita lihat bahawa di bawah kerajaan yang baru kebebasan berkongsi maklumat memuat naik dalam Facebook dan sebagainya telah uh, jauh lebih meningkat. Kebebasan yang diberikan oleh kajian sekarang adalah lebih baik daripada kajian dahulu. Tetapi pada masa yang sama saya lihat bahawa ada pihak-pihak tertentu yang menyebarkan maklumat-maklumat yang tidak betul. Uh, yang berunsur fitnah, terutamanya memfitnahkan kajian sekarang. Jadi soalan saya adalah bagaimanakah Menteri dan Kementerian berhasrat uh, untuk uh, mengambil tindakan menyekat perkara-perkara ini terutamanya kita lihat semasa pilihan raya kecil di Tanjung Piai banyak sangat maklumat-maklumat yang tidak betul disebarkan uh, yang sekadar uh, juga mempengaruhi pengundi-pengundi di situ. So, saya ingin tanya sama ada Menteri ingin uh, mengubal apa-apa peruntukan seksyen khusus yang boleh uh, mengawal dan juga mempertahankan kerajaan sekarang daripada difitnahkan oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab semata-mata. Terima, terima kasih. Terima kasih, Jolito. Sila, Yang Berhormat Menteri, satu minit. Terima kasih, Tuan uh, Dipertua. Terima kasih, Yang Berhormat. Uh, Tuan Dipertua, kita semua uh, sedar bahawa masa kita hendak langkah ke depan, kita hendak bersedia untuk IR 40 dan sebagainya kita sekarang sedang membina infra yang baru kita hendak melebarkan uh, luas infra yang sedia ada dan sebagainya. Dan ini akan sudah tidak uh, uh, langsung menyebabkan lebih orang mempunyai akses kepada internet dan juga uh, social media. Jadi dalam masa hadapan uh, sudah tentu kita akan dapat lihat lebih uh, daripada orang walaupun masyarakat daripada tempatan ataupun global uh, yang juga mengambil bahagian dalam diskusi-diskusi yang kita dapat lihat di platform-platform tertentu seperti Facebook, Twitter, uh, Google U. YouTube dan sebagainya, Instagram, TikTok dan sebagainya. Jadi dalam keadaan tersebut, saya rasa kita kena lihat bahawa masalah kita ada berita palsu ini akan menjadi satu masalah yang yang cukup besar di mana ianya menjadi satu cabaran untuk bukan sahaja Malaysia tapi semua negara di dalam dunia ini. Jadi kita kena lihat bagaimana kita boleh pastikan kita ada satu sistem sistem yang kukuh untuk kita dapat mengendalikan masalah ini. Setakat Malaysia kita ada undang-undang yang tertentu, kita ada Section 233 Akta Komunikasi dan Multimedia. ...kita juga ada peruntukan-peruntukan uh, di dalam uh, kanun keseksaan... Uh, ...dan undang-undang itu akan dikuatkuasakan. Uh, sekiranya ada satu laporan dibuat, maka pihak polis akan siasat... ...dan mereka akan siasat minta bantuan daripada MCMC... Uh, ...dan dalam keadaan tersebut, setakat mana yang kita boleh... ...kita akan beri bantuan uh, teknikal dan juga sekiranya perlu dijadikan saksi... ...dalam peringkat proses bicara kemudian, kita akan laksanakan. Uh, jadi ini adalah satu perkara yang kita lihat secara serius. Uh, kita telah pun juga menyatakan bahawa kita akan membuat pindaan-pindaan... ...kepada Seksyen 233 uh, ataupun Akta Komunikasi dan Multimedia... Dalam peringkat apa ini perbincangan dan kaji sendiri kementerian saya kita lihat bagaimana negara-negara di rantau ini juga telah pun mengumumkan undang-undang yang baru Singapura misalnya kita baru lihat bagaimana bulan lalu mereka mengokasakan undang-undang yang baru yang lebih ketat Australia dan sebagainya sudah kita sekarang sedang mengkaji bagaimana kita boleh meningkatkan taraf undang-undang yang sedia ada supaya kita dapat membendung masalah ini dan saya harap bahawa dalam masa depan kita dapat lihat undang-undang yang baru baru kalau tidak dalam bulan Mac tahun depan dalam bulan uh, dalam pertengahan tahun tapi dalam masa yang sama saya rasa perkara penguatkuasaan uh, tuan dipretua itu adalah mustahak jadi kita kena pastikan bahawa apabila ada satu laporan dibuat tindakan diambil tindakan itu diputuskan oleh pihak peguam negara dan kementerian saya memang uh, selalu dalam proses kita ini bincang dengan pihak uh, peguam negara dan kita minta untuk memberikan maklumat banyak kes mana yang kita telah pun ambil tindakan kalau tidak ambil tindakan kenapa dan sebagainya. So ini adalah satu proses uh, yang akan uh, apa ini kita susuli uh, tetapi dalam keadaan untuk menjawab soalan yang yang berhormat uh, kita hendak lihat bagaimana kita boleh menguatkuasakan itu pertama, kedua kalau boleh kita ketatkan undang-undang yang sedia ada, kita dalam proses uh, uh, melihat kepada uh, aspek itu dan uh, saya harap uh, dalam masa terdekat kita dapat lihat Pindahan-pindahan dibawa dan juga kita di peringkat SKMM ada banyak program-program di mana kita ini hendak membawa maklumat kepada masyarakat betapa pentingnya apabila kita ini mengongsikan satu maklumat mengongsikan satu paparan dan sebagainya kita kena pastikan bahawa ianya adalah benar dan kita kena lihat kepada bagaimana kita boleh sahkan kesahihan sebelum kita kongsikan. Jadi itu adalah juga program-program yang kita kendalikan secara sosial melalui SKMM dan kita akan apa ini lihat bagaimana kita boleh membanyakkan lagi program-program tersebut, meningkatkan program-program tersebut khususnya seperti mana saya sebut apabila kita hendak meningkatkan lagi infrastruktur dan sebagainya, kita akan lihat perkara ini dengan serius tuan dewan. Terima kasih tuan dewan. Terima kasih Piga. Terima kasih Rahmat, Menteri. Satu ya saya akan teruskan